buka tuh. Begetah. Begetah kok ya. Singgit je nak. Oh, sebuti je. Berapa? 12. 12 ringgit. Ah, 12 ringgit. Entah sih, 12 ringgit. Empat. Macam silo ya tadi. Empat. Janji ya. Okey, okay, lah. Nampak. 12 ringgit, singgit. Meriah. Mudah-mudahan dapat juga. Ya, basah aja. Tadi tu mah. Empat pun tu. Inilah. Inilah tahu. Tapi malas aku pergi. Happy, happy,
habibi, jangan kau kemari. Sudah lama hatiku menanggung pilu. Habibi, habibi, datanglah menari. Sudah lama hatiku menanggung. Mana coba? Tidak mama. Coba lah mana? Ah, lemak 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 ayam ada lemak daging, lemak ayam lemak daging. Awak boleh jadi diri sendiri tanpa apa-apa kurang. Betul. Dah hilang dah. Bukan rezeki, bukan rezeki. Ramai okey? Yeah. Baby, jangan jauh kemari. Sudah lama hatiku menanggung pilu.